macam putih ni memang warning dia lah. Awas. Red zone atau ya? Terlajak. Sebab tu saya suka demo, kalau demo ambil pokok yang kecil sikit. Sebab nanti kita makan masa yang lama. Dan contoh pisau ni pun samalah. Kalau kita pakai, kita dah pakai pokok satu ni, kita rendam dalam kelorong ataupun apa ni, Dettol, baru kita bawa ke pokok lain. Sekarang kita buat tapak je lah. Tengok orang muda uret tu, ui tangan ni. Tak goyang lah. Bagi kita uret menggigil. Kadang-kadang goyang ke? Duduk dek, orang akan video tu, duduk. Tak apa, ni biasa kita akan buat 2-3 kali lah. Sebab takut dia tak betul tak terpotong. Lepas tu waktu kita kopek, akan jadi masalah lah. Bahan-bahan macam contoh kalau pokok kita buat penggalakkah yang ini tak perlu penggalakkah nanti kita gembung dulu, kita jangan sedikit ni. Cucuk tu sampai dia ketat ke apa? Sampai dia ni lah, sampai ke dalam sini lah. Pada label yang dia tak boleh masuk ni. Sampai berasa ketat lah. Ya. Ketat dah tak boleh masuk dah kan? Kita ambil ketat lah sampai dia tak boleh masuk. Nangat fikir buruk tu. Dia fikir nak benar dah. Kita ni pokok ni dia masih muda. Dia punya air masih banyak lah. Mana ini. Kalau jadi, macam awal lah kalau jadi lah kan. Kita tak jadi kan mana. Ha, ni. Jadi apa pun, bila kita dah ini para filem tadi ni? Bukan. Plastik ni kat mana boleh? Wrapping ke? Wrapping ni dekat kedai. Ni parasut. Ada jual. Kedai highway jual ke? Besar dulu kita kena pakai kaedah paku ni tu. Paku ya. Kalau pokok besar nak delete sini memang satu buku ni. Saya akan lepih kan? Dua gula, tiga gula. Kalau tuan-tuan nak lebarkan sikit, tapak ni nak letak dua tunas sayang pun boleh. Mana orang cakap ada dua talian hayat. Mana tuan-tuan satu tak hidup, mungkin satu lagi mungkin boleh hidup. Letak dua, kalau boleh letak dua lah. Lah tahu tiga boleh ke? Ayo ai Mustang King dengan apa udah mereka. Bro dapat katanya tekanlah kacukkan tu. I mau you kan. Kata dah plastik ni tak jumpa kat kedai. Ataupun kata dah nak buat apa ni, pakai plastik wrap pun sangat boleh. Boleh cakap pasal tu dia? Boleh. Plastik wrap pun boleh. Itu lagi sedap balut tu. Pisau semua ada lah. Pisau-pisau nak buat tu semua ada. Janganlah balut sampai tak nampak kan. Sebab tak jelasnya dalam 25 hari, 35 hari. Sayang tu terbungkus. Tanam pokok. Lepas ni nak potong dia tu. Yang ambil tu, kenal lagi lah. Pisau dah ada tu. Dah ada pisau dah. Ini yang boleh buat tu. Yang boleh buat tu. Yang boleh buat tu. Para dia lah. Para komando ya.